Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM kini dilaporkan sedang memantau perkembangan empat pemain kacukan baharu di Eropah bagi memperkuatkan lagi pasukan Harimau Malaya. Sebelum ini lambakan pemain berdarah keturunan Malaysia yang beraksi di Eropah seperti didedahkan oleh laman Instagram Futura Talent telah membangkitkan rasa teruja dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Namun hanya empat nama yang dilihat lebih realistik untuk menyarung jersi Harimau Malaya berdasarkan status darah Malaysia daripada sebelah ibu atau bapa. Pemain yang pertama ialah Ferdi Drewich F, penyerang berusia 25 tahun ini difahamkan dalam pemantauan Kim Pan-gon sebagai calon peledak utama skuad Harimau Malaya pada masa yang akan datang. Drewich F dilihat sebagai pemain kacukan kategori A yang kini sedang menyinar bersama kelabnya PEC Zwolle dalam saingan Eredivisie. Beliau memiliki darah Malaysia daripada sebelah ibunya walaupun dilahirkan di Belanda. Pemain yang kedua ialah Daniel Atsyaat yang memiliki potensi untuk menambah kekuatan pada jentera tengah Harimau Malaya. Pemain berusia 23 tahun yang kini beraksi untuk AFC Fielder dalam saingan Division 5 England itu dilaporkan memiliki darah Malaysia daripada sebelah bapanya. Pemain ketiga ialah Zian Fleming. Pemain berusia 25 tahun ini dilaporkan memiliki darah Malaysia daripada sebelah bapanya. Fleming kini beraksi bersama Milawal FC dalam Division 2 England. Beliau juga mampu beraksi di posisi penyerang sekaligus bakal memberi banyak pilihan kepada Kim Pan-gon untuk membentuk barisan mantap dalam skuad Harimau Malaya. Pemain yang keempat ialah Quilan Paulina. Pemain berusia 20 tahun yang memiliki ketinggian 1.90 meter tersebut juga dilihat sebagai calon pemain kacukan baharu Harimau Malaya. Paulina boleh beraksi di posisi kritikal iaitu defensive midfield bagi mengekang serangan pasukan lawan serta membantu bahagian pertahanan. Beliau dilaporkan mempunyai darah keturunan Malaysia daripada sebelah ibunya dan kini beraksi bersama kelab Division 3 Belanda VfV Katwijk. Kehadiran empat pemain kacukan baharu ini adalah sebagai satu pelan sokongan kepada skuad senior selepas beberapa pemain utama sedang meniti penghujung karier dan memerlukan pengganti untuk beberapa posisi.